Hijrah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ke Yathrib. Hijrah. Pengertian hijrah. Dari sudut bahasa, meninggalkan satu tempat untuk menuju ke tempat yang lain. Maksudnya dia daripada dia pindahlah daripada satu tempat tu, dia pindah ke tempat lain. Nah, tu hijrah maksud dia dari sudut bahasa. Okey, dari sudut istilah pula, peristiwa perpindahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah ke Madinah dan juga merupakan tarikh permulaan pengiraan tahun Islam. Okey, kalau dari sudut istilah, kita kena ingat hijrah ni adalah peristiwa Rasulullah berpindah daripada Mekah kepada Madinah dan masa tu jugalah kira tarikh permulaan tahun Islam. Okey, tapi poin yang paling penting kat situ, hijrah ingat Rasul berpindah daripada Mekah ke Madinah. Okey. Okay, hijrah ni berlaku pada 12 Rabiul Awal selepas 13 tahun Nabi Muhammad SAW dilantik menjadi Nabi. Okay, hijrah Rasulullah SAW ni juga berlaku disebabkan oleh beberapa faktor. Bukan Nabi saja-saja nak berhijrah daripada Mekah kepada Madinah. Sebab apa? Okey, faktor yang pertama kenapa Nabi kena berhijrah daripada Mekah kepada Madinah ni. Okey, yang pertama sekali adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala untuk berhijrah. Okey, sebab apa Allah suruh? Okey, tengok yang kedua. Dakwah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mendapat tentangan hebat daripada musyriki Mekah. Okey, disebabkan masa tu dakwah Rasulullah ni memang orang-orang musyriki Mekah ni menentang hebatlah Rasulullah. Jadi Allah pun suruh Nabi berhijrah daripada Mekah kepada Madinah. Okey, faktor yang ketiga pula, penduduk Madinah menawarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah. Okey, sebab tu juga Rasulullah kena berhijrah. Okey, yang keempat, baginda mencari tapak yang kukuh untuk menyebarkan Islam. Okey, disebabkan Mekah masa tu tapak tak kukuh lah. Memang ramai kan menentang Rasulullah. Jadi, tak kukuh lah. So, dia kena cari tapak yang paling kukuh. Jadi, dia pergi ke Madinah. Okay, yang last sekali, kaum kafir berazam untuk membunuh Rasulullah SAW. Okay, pada masa tu juga, orang-orang kafir ni nak bunuh Rasulullah. Jadi, Rasulullah kena berhijrah. Tak boleh duduk kat Mekah tu. Dia dalam bahaya. So, dia kena berhijrah. So dia berhijrah ke Madinah dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala.